Memorandum Persefahaman MOU antara Universiti Malaysia Kelantan dan Universiti Segi mampu melonjakkan kecemerlangan dalam bidang pendidikan keusahawanan khususnya melalui Avon Center of Excellence. Perjanjian ini telah ditandatangani oleh Naib Chancellor UMK Profesor Datuk Dr. Murtaza Mohamad di Universiti Segi Kota Damansara pada 29 April 2016. Menurut Naib Chancellor UMK Profesor Datuk Dr. Murtaza Mohamad, penubuhan Pusat Kecemerlangan Avon adalah bertujuan untuk melatih dan memberi kepakaran industri kepada pelajar dan graduan. Hal ini adalah untuk mewujudkan semangat keserakanan dan keberkesamaan dalam melaksanakan pelbagai aktiviti-aktiviti berkaitan penyelidikan serta perundingan. Presiden Avon Malaysia, Encik Romulus Hirvo berkata, Avon akan menyediakan kursus jangka pendek dalam bidang kecantikan dan perundingan imej bagi membolehkan pelajar mendapat pengalaman dan kemahiran secara praktikal. Di samping itu, projek ini akan memberi impak besar yang melibatkan kerjasama di antara Pusat Pengajian Tinggi Swasta, Universiti Awam dan pihak industri multinasional untuk melahirkan graduan berkualiti serta berkerjaya. Turut hadir Ketua Pengarah Kementerian Pendidikan Tinggi Malaysia yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Asma Ismail, Ahli Lembaga Pengarah UMK yang berbahagia Datuk Haji Hanafi Mamat, Pengarah Kumpulan Universiti Segi yang berbahagia Datuk Muhammad Azhari Kamil, Ketua Unit Keusahawanan dan Public Private Research Network PPRN, Kementerian Pengajian Tinggi yang berbahagia Datin Syahira Hamidun.